Bolehkah ahli politik sesuka hati tukar kerajaan di negeri sembilan macam di negeri lain? Jadi persoalan ini adalah satu persoalan yang menarik untuk kita fikirkan, sahabat semua. Adakah negeri sembilan boleh melakukan atau ahli-ahli politik ini sesuka hati untuk menjatuhkan kerajaan, tubuh atap, tubuh kerajaan pintu belakang dan sebagainya? Jawapannya tidak semudah itu, ya, karena negeri sembilan ini mempunyai keunikan yang tidak ada dengan negeri-negeri lain. Jadi hari ini saya ingin memberikan sedikit ulasan, ya, berkaitan dengan adat pepati. Ya, adat pepati ini bukan sekadar soal kawin ataupun harta, tetapi ia adalah perisai yang melindungi rakyat daripada permainan kotor politik, permainan kotor orang-orang politik, sahabat semua. Jadi sekali lagi saya ingin ucapkan salam sejahtera kepada semua penyokong, ya, penyokong teguh Alright Nope Channel yang selalu mendengar, ya, pencerahan drama di dalam channel ini, khususnya isu yang hangat berkaitan dengan tebuk atap ataupun cubaan rampasan kuasa di negeri ini. Tapi pernah tak Anda perasan kenapa di negeri sembilan ini ahli politik nampak lebih berhati-hati? Atau kadang-kadang mereka terciduk bila buat gerakan luar tabi? Jawapannya bukan sekadar soal sokongan majoriti, ya. Bukan sekadar mereka ada sokongan majoriti, tapi ada satu perisai besar yang melindungi negeri ini. Itulah namanya kedaulatan adat pepati. Jadi hari ini kita mau mengupas, ya, kita mau mengupas kenapa sistem beraja dan perlembagaan unik di negeri sembilan ini adalah benteng terakhir, ya, benteng terakhir yang menghalang ahli politik daripada mempermainkan mandat rakyat. Ramai orang di luar keliru, ya, mereka ingat negeri sembilan ini sama macam negeri yang lain. Ya, jawapannya tentu tidak. Di sini kita ada pepatah, alam beraja, luak berundang, anak buah berpuapak. Jadi satu, ya, kenyataan yang panas, tapi sahabat semua, inilah realitinya, keunikan, ya, keunikan negeri sembilan ini dibandingkan dengan negeri lain. Jadi kalau kita lihat, ya, satu demi satu, saya tunjukkan satu poster dulu. Mana sudah? Jadi kalau kita lihat di negeri sembilan ini ada satu pantun, tapi pantun ini bukan sekadar pantun, ya, yaitu alam beraja, luak berundang, anak buah berbuapak. Jadi kita tahu, dan mungkin ramai yang agak keliru, bahwa ini bukan sekadar pantun, kawan-kawan. Ini adalah sistem demokrasi paling tua di dunia yang kita masih amalkan, ya, khususnya di negeri sembilan. Di negeri lain raja adalah warisan terus, tetapi di negeri sembilan Yang Tuan Besar dipilih oleh undang yang berempat, ya, undang yang berempat. Jadi kita boleh nampak, ya, perbezaan yang begitu berbeza atau ketara, ya, sistem beraja di negeri sembilan ini. Dan undang pula dipilih oleh lembaga yang dipilih oleh rakyat atau anak buah. Maknanya puncak kuasa itu datang daripada bawah. Bila puncak kuasa datang dari rakyat dan adat, ahli politik yang datang dan pergi setiap 5 tahun ini tidak boleh sesuka hati untuk mengubah perlembagaan negeri mengikut selera mereka. Jadi baru-baru ini, ya, kita mendengar, ya, rasanya hari ini, ya, berkaitan dengan perlantikan undang luak Sungai Ujung yang ke-11 telah pun disahkan, telah pun dimaklumkan dan sebagainya. Jadi ada yang komen
Kenapa? Wahai orang Indonesia, ada yang bertanya, apa kaitan undang dengan politik? Kaitan di sini adalah sangat besar. Ya, kita kena tahu dalam Perlembagaan Negeri Sembilan, undang yang 4 bukan sekadar simbol ya kebudayaan. Mereka bukan mempunyai suara dalam penentuan. Ya, mereka mempunyai suara dalam penentuan siapa yang layak memimpin sebagai menteri besar. Ahli politik mungkin rasa mereka ada jumlah adun yang cukup, tapi tanpa restu dan perkenan undang serta yang tuan besar, impian mereka nak angkat sumpah hanyalah angan-angan mak jenin. Jadi inilah yang kita panggil sebagai check and balance yang sangat berkesan. Jadi satu lagi badan ahli politik yang paling ditakuti di Dewan Rakyat oleh orang-orang politik ini ya berkaitan dengan Dewan Keadilan dan Undang. Ini adalah badan tertinggi yang menjaga kedaulatan negeri. Jadi bila berlaku kemelut politik macam isu Langkah Jalal yang dilakukan oleh 14 adun daripada Parti UMNO, kemudian disokong pula oleh adun daripada PAS dan Bersatu Perikatan Nasional. Jadi dewan inilah ya yang akan memastikan tiada pihak yang akan membelakangkan kepentingan rakyat demi kuasa. Sebab itu bila ada gerakan yang nampak macam nak huru-harakan negeri, teguran biasanya datang secara halus tetapi sangat berbisa dari institusi adat. Ahli politik tahu ya kalau mereka menderhaka kepada adat, mereka sebenarnya sedang menempa maut dalam karier politik mereka di bumi negeri sembilan ini. Dan sekarang kita lihat senario. Ya, sekarang ini kita lihat senario ramai penonton di ruangan komen ini mencadangkan. Ini satu pandangan dan juga cadangan ya daripada penonton-penonton dalam Orang Indonesia Channel supaya dalam pilihan raya yang akan datang ya untuk mengelakkan ya drama pengkhianatan seperti mana yang dilakukan oleh 14 adun daripada UMNO yang kita gelar sebagai Langkah Jalal ini ya. Jadi mereka bertanya ataupun menggesa supaya PH bergerak secara solo. Dan secara perlembagaan, Negeri Sembilan mempunyai kestabilan yang unik untuk menghadapi sebarang perubahan komposisi politik. Sebab apa? Ya, sebab walau siapapun yang menang, mereka wajib tunduk kepada sistem alam beraja ini. Ahli politik boleh berubah, parti boleh berubah, tapi sistem adat tetap menjadi sau yang memastikan negeri tidak karam dalam gelombang ketidaktentuan politik, sahabat semua. Jadi kita boleh lihat secara kesimpulannya, kita sebagai rakyat dan mungkin Anda penonton saya sebagai rakyat di Negeri Sembilan sepatutnya berbangga kerana Anda Negeri Sembilan ini mempunyai sistem yang bukan sahaja unik tapi sangat adil dan juga stabil. Jadi kepada ahli politik, pesanan saya daripada Orang Indonesia Channel mudah. Jangan sesekali cuba nak tes kedaulatan adat ya demi kepentingan politik pribadi Anda, demi untuk mengejar kuasa jawatan dan sebagainya. Jadi sahabat semua, itulah ya yang harus ditakutkan oleh politikus-politikus. Kita nampak hari ini mereka khususnya 14 adun dan Parti UMNO sendiri sangat terkesan. Ya, kalau sebelum ini rakyat sudah agak boleh menerima parti ini, tapi hari ini jatuh mendadak sokongan kepada UMNO dengan tindakan untuk menebuk atap, menubuhkan kerajaan, pintu belakang, ya, dan membuat kucak-kacir, krisis dalam politik. Jadi kita boleh nampak sahabat semua bahwa mereka hari ini begitu ketakutan dengan tindakan mereka sendiri. Walaupun berbagai cubaan mereka untuk menafikan, menghalalkan apa yang mereka lakukan, rakyat sudah muak dengan tindakan kerakusan politikus-politikus seperti ini. Jadi apa yang Anda rasa sahabat semua penonton-penonton Orang Indonesia Channel?
Adakah sistem adat Pepati ini patut dikekalkan sebagai benteng politik atau ada bahagian yang perlu dimodernkan? Jadi saya mau dengar ya pendapat jujur Anda yang mungkin Anda boleh berikan dalam ruangan komen dan pandangan Anda juga ya. Tapi untuk beri komen berikan dengan cara berhemat. Alright, jadi jangan lupa juga untuk yang belum ya bergabung dengan channel ini, jangan lupa untuk terus bergabung dengan cara tekan butang like, share video-video yang ada dalam channel ini supaya Anda tidak ketinggalan untuk ulasan-ulasan yang lebih pedas, yang lebih panas dan juga pencerahan-pencerahan yang sedang berlaku ya di dalam negara kita. Jadi terima kasih sahabat semua. Sekiranya Anda mau berikan sebarang komen, pandangan, ya Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Terima kasih. Kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.